Hello guys, beberapa hari lagi PRN akan berlangsung sahabat semua. Keadaan situasi semakin panas ya apabila Sanusi dilondekan di Peduh dan ini sangat memalukan. Siapa yang londekan? Tidak lain tidak bukan Lokman Adam sahabat-sahabat semua yang membalun kau-kau revolusi ini. Apa tidaknya dengan kelancangan mulutnya, dengan mulutnya yang berbau longkang busuk ini akhirnya menyebabkan rakyat Selangor bertekad untuk menolak besar-besaran ya Sanusi dan juga calon daripada PAS dan juga Bersatu khususnya daripada Perikatan Nasional. Jadi menarik untuk kita ikuti ya pencerahan padu daripada ada Lokman Adam. Tapi sebelum itu sahabat semua jangan lupa juga untuk terus support Ora Indopo Channel dengan cara tekan butang subscribe, like dan share. Sembari kita ikuti apakah yang dikatakan oleh Lokman Adam ini sahabat-sahabat semua. Sebenarnya hari ini kita kena ucap banyak terima kasih kepada Sanusi. Kerana bantuan dia bukan hanya menyebabkan negeri Selangor yang dulu kita pun risau berpeluh ni, disebabkan mulut dia yang macam longkang ni tuan-tuan, ianya hari ini menyebabkan negeri Selangor, orang Melayu khususnya begitu marah dengan tindakan beliau yang mencemooh menghina Baginda Tuanku Sultan Selangor. Hari ini saya nak beritahu tuan-tuan, Selangor, orang Melayu, saudara, 70-80% akan bersama dengan kerajaan perpaduan. Peluang PAS nak menang di Selangor, saudara, sangat tipis. Itu sebab dia boleh terus berangkat. Hari ini saya nak beritahu dengan tuan-tuan, kalaupun di negeri Kedah ni, na'uzubillah min zalik, kalau katalah kerajaan perpaduan tak dapat nak tawan negeri Kedah ni, hari ni saya boleh umumkan, menteri besar di negeri Kedah ni, kita akan ada menteri besar yang baru. Sebab apa? Sebab hari ni, orang PAS pun dah tak bagi Sanusi pergi keluar ceramah ni, tuan-tuan. Sehingga kan, dia terpaksa duduk, pergi ceramah, dalam live saja dengan Papa Gomong. Malam ni pula dia berceramah santai dengan Ustaz Azhar Idrus. Dia nak pergi ceramah bantu kawan-kawan dekat negeri lain. Orang PAS tak bagi. Maknanya dalam menteri kata lain, PAS pun takkan hantar nama dia sebagai menteri besar. Dan kalaupun PAS hantar nama dia, belum tentu Baginda Tuanku terima. Ini kena ingat tuan-tuan. Sebabnya, sebab dia tuan-tuan. Saya nak beritahu dengan saudara, dia nak puji Baginda, dia pergi ke negeri Selangor. Dia puji ke bawah Duli Tuanku Sultan Kedah di Selayang, Selangor. Puji tak salah. Dia kata Baginda Sultan aku ni, dia kata, datang daripada susu galuh yang baik, tak terputus. Yang tu okey. Tapi dia sambung, tak macam sultan lain. Tuan-tuan faham tak maksud susu galuh tak terputus ni? Kerabat diraja ni, susu galuh ni penting tuan-tuan. Daripada datuk dia sultan, turun kepada anak. Anak turun kepada cucu. Cucu turun kepada cicit. Kalau kata tak ada zuriat tu, maknanya susu galuh dia dah terputus. Daripada keturunan sultan, pindah pergi ke mungkinlah Tengku Benara, Tengku Raja di Hilir, Raja di Hulu. Ini maksud dia. Bila Sanusi sambung ayat dia, dia cerita tentang Sultan Kedah tu okey. Tapi bila dia kata tak macam raja lain, maknanya tuan-tuan, dia hina bukan setakat Sultan Selangor. Dia hina semua sultan lain kecuali Sultan Kedah. Sebenarnya yang marah tuan-tuan, empat Baginda Tuanku. Empat Baginda Tuanku yang marah. Bukan Sultan Selangor. Cuma Sultan Selangor marah lebih sikit. Dia muka lebih sikit. Sebab dia sambung lagi ayat dia. Apa dia sambung? Tak macam Sultan Hampal, antik menteri besar pun cokia tak cukup inci. Wah, hajar betul tuan-tuan. Saya rasa mulut saya ni dah habis longkang. Saya kalau belasah Mahathir ni tuan-tuan, saya belasah, saya pulun betul-betul. Saya tanam dia lumat, betul lah. Betul.
Ha. Masa dia hidup, sampailah nak tinggal saka ni. Saya belasar dia. Ha. Saya tanam dia lumat. Saya ingat mulut saya dah habis longkang. Rupanya mulut dia lagi longkang, tuan-tuan. Dengan tuanku pun. Ha. Dia hina begitu sekali. Saya sedara. Yang keluarkan isu ni, saya sedara. Dia. PM dah cakap. Eh, jangan main isu 3R, betul tak? Apa 3R ni? 3R ni jangan sentuh hal raja. Jangan sentuh hal race, agama. Eh, bangsa. Jangan sentuh hal religion, agama. Tiga benda ni jangan sentuh. Tuan-tuan, selama hari ni orang PAS sentuh tak hal raja, hal agama dengan hal bangsa? Dia sentuh tak sentuh? Sentuh. Saya nak beritahu dengan tuan-tuan, saudara. Selama hari ini kita cakap jangan main isu agama. Kita tengok Ketua Pemuda Pasik, dia kata apa? Undi BN, undi PH masuk neraka. Undi PAS masuk syurga. Macam syurga tu bapak dia yang sediakan tiket. Betul tak tu? Eh tuan-tuan, PAS ni, kalau ada tiket ke syurga, tuan-tuan ingat tuan-tuan masuk ahli PAS, dia akan bagi free? No way, tuan-tuan. Dia jual tiket tu. Macam mana dia jual? Reformasi, macam tu lah dia jual tiket tu, tuan-tuan. Tiket ke syurga tu, kalau boleh dia jual, dia jual. Dia tak ada mana nak bagi tuan-tuan free. Saudara, macam-macam da'iyah mereka ni, masuk PAS sama dengan masuk Islam. Keluar PAS, keluar Islam. Kita selalu dengar benda ni, betul tak betul? Saya nak beritahu dengan tuan-tuan, Ustaz Kamal ni hari-hari duk cerita. Kan? Masuk PAS ialah masuk parti politik, tuan-tuan. Masuk PAS bukan masuk Islam. Jadi kalau dulu, contohnya lah, ada setengah-setengah orang pencen. Dulu zaman duduk dalam kakitangan kerajaan, banyak ambil under table agaknya. Bila dah pencen, dah menyesal, baru nak bertaubat. Dia ingat taubat, cara mudah masuk PAS. Selesai taubat dia. Tak betul caranya, tuan-tuan. Sama juga ada artis-artis. Dulu zaman muda, bergelumang dengan maksiat. Betul tak? Bila dah ujung-ujung usia ni, tiba-tiba nak bertaubat, masuk PAS. Dia ingat, boleh selesai masalah dia. Saudara, Islam itu ad-din. Ad-din ni, saudara, ialah cara hidup. Ha? Ha? Termasuklah Dr. Mahathir. Dia ingat, 98 tahun, dia punya angkara, boleh selesai dengan dia masuk PAS. Ha, dia kata apa? Orang nasihat saya kembali ketika semayang. So, cara dia kembali ketika semayang, pakai jaket hijau, jadi lebih PAS, tuan-tuan. Tak betul, tuan-tuan. Masuk PAS ialah masuk parti politik. Bukan masuk Islam. Ini kena betulkan. Kedua, tuan-tuan. Selama hari ini, saudara dia cerita, kalau kita bersama dengan Pakatan Harapan ini, nasib orang Melayu akan melingkup. Eh, saya nak tanya dengan tuan-tuan. Parti mana yang letak agama Islam ni sebagai agama persekutuan? Parti mana, tuan-tuan? PAS ke UMNO? UMNO. Siapa yang letak dalam perlembagaan persekutuan hak istimewa orang Melayu? UMNO. Siapa yang letak kedudukan bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan? UMNO. Siapa yang letak kedudukan raja-raja Melayu begitu istimewa dalam perlembagaan kita? UMNO, tuan-tuan. Bila kita nak kerjasama dengan Pakatan Harapan pun, macam Ustaz Kamal cakap tadi, kita letakkan 10 syarat. Syarat yang pertama, ha, ni Dr. Ashraf selalu ceritakan. Kita tanya DAP tentang 4 perkara ni. Apa pendirian DAP tentang kedudukan Islam, kedudukan raja-raja Melayu, bahasa Melayu dan hak istimewa Melayu. Jawapan DAP, apa yang terkandung di dalam perlembagaan itu kami hormati dan kami junjung. Ini DAP, tuan-tuan. Barulah kita sign perjanjian. Maknanya apa? Selagi DAP dan kawan-kawan 19 parti politik dalam kerajaan perpaduan ini dengar dan ikut patuh perjanjian ini, UMNO akan tetap bersama dengan mereka.
Tetapi kalau ada di antara mereka kata, kita tak nak lagi ada hak istimewa Melayu, kita nak sama rata. Atau kita tak nak Islam agama persekutuan, kita nak semua agama bebas. Ataupun ada orang kata, kita tak nak sistem raja berperlembagaan, kita nak tukar pergi republik. Saya berani janji dengan tuan-tuan, kita akan pastikan parti itu, kalau itu pendirian dia, kita akan suruh dia tinggalkan kerajaan perpaduan. Kalau dia tak nak tinggalkan, percayalah tuan-tuan, UMNO yang akan tinggalkan kerajaan ini, saudara. Ini pasti. Saudara, yang cakap ni Luqman Adam. Bila Luqman Adam cakap, masih duduk. Ya. Bila Luqman Adam cakap, saudara, kita akan buat. Saya ambil contoh, saudara, dulu bila parti saya nak kerjasama dengan Mahathir, saya bantah ke tak bantah, tuan-tuan? Saya bantah. Akhirnya apa jadi dengan saya? Terpelanting. Kena pecat daripada Ahli UMNO. Kena pecat Ahli UMNO, MKT pun hilang, tuan-tuan. Tetapi kesetiaan saya tetap pada parti saya. Dan terima kasih Presiden Parti kerana ambil saya semula sebagai Ahli UMNO. Kita bukan macam Anwar Musa. Tak dapat jadi calon, merajuk, lompat parti. Kan? Pergi ke sebelah PAS. Kita bukan macam Norma. Tak dapat jadi calon, kecewa. Pergi belah sana. Kita bukan macam Saidan Kasih. Saudara. Jadi saya nak beritahu dengan tuan-tuan, selama hari ini, bila puak-puak PAS ini tuan-tuan, main isu agama Islam, main isu agama ini orang Melayu, kan? Kalau dulu, kita lah yang teruk kena tuduh ni. Dia kata kita tidak bersama dengan UMNO kerana UMNO sebuah parti kebangsaan, sebuah parti asabiyah. Ini Ustaz Kamal yang pakar. Dia kalau ada ceramah je tuan-tuan, baju dia basah habis. Hari ni tengok macam okey je, tak sempat nak basah. Ada penceramah lain datang, bau kering. Saudara, saya nak beritahu tuan-tuan, hari ni PAS dia nak tunjuk dia lebih asabiah daripada kita. Ini beza dia tuan-tuan. Selama hari ni dia main 3R ni, dia sentuh agama, dia tunggang agama, dia tunggang isu bangsa. Tak ada orang pun kena tangkap. Okey dah. Saya kadang-kadang sakit hati. Sebab apa saya sakit hati? Sebab masa saya lawan dia orang, teruk saya kena tuan-tuan. Zaman Mahathir hidup lagi. Pada ketika itu tuan-tuan, saya lawan dengan dia. Daripada tahun 1998 saya lawan. Saya masuk lokap ni 8 kali tuan-tuan. 8 kali. Saya masuk ISA 2 kali. Kali pertama 59 hari lepas Datuk Seri Anwar masuk, Datuk Zahid masuk, Dr. Zamri masuk. Datuk Zahid keluar, dia beritahu, Luqman, you are next. Betul-betul tuan-tuan, next kena. 59 hari. Masuk lokap tuan-tuan. Kali kedua saya kena ISA 2 tahun 2 bulan. Daripada 2001 sampai 2003. Lokap zaman Mahathir hidup lagi ni 8 kali. Masa Mahathir hidup lagi. Zaman dia 22 bulan. Itu zaman saka dia tuan-tuan. Zaman saka dia saya kena lagi 3 kali tuan-tuan. Saya nak beritahu tuan-tuan, saya kena pasal apa? Benda bodoh-bodoh ya. Tegur sikit Ismail Sabri contohnya, saudara. Hari ini saya diterima jadi Ahli UMNO balik. 2 hari lepas tu Ismail Sabri Perdana Menteri UMNO ni, dia dakwa saya di mahkamah. Kerajaan dia lah dakwa dia, bukan dia dakwa. Dia dakwa saya tuan-tuan. Apa dia dakwa? Dia dakwa saya kerana saya merayu bagi pihak keluarga ACP Shariman. Tuan-tuan kenal ACP Shariman? Almarhum ni saudara ialah ketua special branch polis di Pahang. Dia ambil vaksin. Kali pertama okey, kali kedua dia ambil ni tuan-tuan, dia meninggal dunia. Jadi saya merayu bagi pihak kerajaan. Dalam saya punya kitab pertuduhan tu, kamu pada sekian-sekian hari bulan telah merayu supaya keluarga ACP Shariman diberikan papasan seperti mana keluarga orang yang mati akibat mengambil vaksin. Walaupun, ada lagi dalam pertuduhan tu, walaupun kematian ACP Shariman disahkan oleh pihak hospital sebagai mati kerana serangan jantung.
Saya tak menipu. Saya cerita betul. Saya merayu supaya diberikan papasan. Tuan-tuan, kalau kena sesedara, saya nak beritahu. Tiga tahun penjara maksimum. Ataupun RM100,000 atau kedua-dua sekali maksimum. Tuan-tuan. Macam tu sekali. Ini baru kena panggil dari polis. Kita mulut longkang juga. Tapi taklah sampai hina baginda tuanku, betul tak? Bila dia hina baginda tuanku, saudara, yang keluarkan ayat menghina ni mulut dia. Yang murka baginda tuanku Sultan Selangor dan empat sultan lain. Yang buat laporan polis bukan pemuda UMNO. Bukan saya. Bukan pemuda Parti Keadilan atau Pakatan Harapan. Tak. Yang buat report ni tuan-tuan, lembaga jemaah diraja. Jemaah diraja Selangor. Dia yang buat laporan. Bila kena panggil tuan-tuan, dia tanya pula. Kalau panggil, kena tangkap. Saya tak mau pi. Bila dia cakap tak mau pi, tu yang pukul 3 pagi kena kutip. Kena kutip pukul 3 pagi, kena tahan 5 jam. Dia punya Rio satu kampung, macam kena tahan 5 tahun. Tuan-tuan, 5 jam je, 8 pagi daripada pukul 3 kena tangkap. Pukul 8 pagi dah kena bawa pergi ke mahkamah. Kata teror sangat. Macam P. Ramli kata, macam samsing kampung dusun. Baru kena 5 jam tuan-tuan. Allahuakbar. Rupa-rupanya macam P. Ramli cakap, samsing tak kucing tuan-tuan. Kita ingat teror sangat. Jadi dah kena. Saya nak beritahu dengan saudara, itu sebabnya tuan-tuan. 12 hari bulan 8 ini, satu agenda yang paling penting untuk rakyat di negeri Kedah. Sebab apa penting? Sebab tuan-tuan tak boleh simpan menteri besar yang perangai macam ni. Tak boleh. Saya tahu orang muda suka kalau watak macam menteri besar macam ni, Hemoy. Okey, Hemoy tu tak salah. Tetapi bila dah jadi menteri besar tu, jagalah bahasa. Betul tak betul tuan-tuan? Kalau tak boleh jaga bahasa sesama insan ni, kurang-kurang jagalah bahasa dengan kebawah duli tuanku. Saudara, saya rasa hari ini kebawah duli tuanku Sultan Kedah pun, kalau boleh tak nak Sanusi ni menjadi menteri besar lagi. Buat malu je tuan-tuan. Sebab dia kena menghadap. Sekali-sekala kena jumpa dengan majlis raja-raja. Betul tak? Bila dia pergi jumpa majlis raja-raja, bagi dia tuanku nak bawa siapa? Nak bawa Sanusi. Bila dia datang, bersembang dengan tuanku Sultan Selangor, macam mana rupa Sultan Selangor bila nampak Sanusi sebelah dia? Pening tak pening tuan-tuan? Pening saudara. Itu sebab orang Kedah fikir baik-baik. Kita bukan nak pilih menteri besar yang boleh timbang bola. Dia bangga sekali. Dia keluar gambar dia boleh timbang bola. Kita bukan nak pilih menteri besar yang body dia sasa cantik. Cantiklah tu. Saya tengok ratu cantik yang pondan ni pun, dia ada sarung baju yang jalan. Tapi ratu cantik yang nama Sanusi ni, dia tak pakai baju. Dia tak pakai baju. Dan dia bukan buat show ni dekat apa dia panggil tu, catwalk yang tempat. Tidak. Dekat padang bola ni tuan-tuan, beribu orang tengok ni, time tu dia tanggal baju ni. Kita tanggal baju ni saudara. Kalau nak pergi ke tepi pantai ke, boleh maaf lagi lah ustaz. Itu pun takkanlah naik presiden PAS tak faham aurat kita di antara pusat hingga ke lutut. Tapi saya tengok antara dia dengan Abang Au tu, Abang Au tu lagi berbudi bahasa. Dia pakai baju, cuma jarang. Dia langsung tak pakai. Tuan-tuan, kita bukan nak pilih pemain bola macam Badrul Bakhtiar ni tuan-tuan. Kita nak pilih orang yang boleh memerintah kerajaan negeri. Kita dah bagi peluang dia 3 tahun. Apa dia buat tuan-tuan? Masalah air pun tak settle. Betul tak tu?
Sedangkan di negeri ini, tuan-tuan, kita ada nadir bumi. Tahu nadir bumi? Tuan-tuan tahu tak apa tu nadir bumi? Yang dia orang duk kata revolusi. Tahu tak? REE, rare earth element. Rare earth element ni ialah nadir bumi. Tuan-tuan, kita sebelum ni tak tahulah mana dia dapat duit makan mewah. Saya tahulah sebabnya kawan saya dekat restoran Samudra di Kampung Baru tu, dia cakap, "Datuk, saya heranlah Datuk kalau makan sini makan hitam ikan patin. Ikan patin, saya kalau makan ikan patin, kita makan yang RM13 ikan patin." Dia kata, "Mesti besar kedal ni kalau makan ikan patin, ikan kerai kat sini. Bil tak ada kurang RM1,000 ni." Dia duk cerita ni, dia ni anak orang miskin. Eh tuan-tuan, saya nak tanya dengan Ustaz Kamal lah. Kalau kita anak orang miskin, kalau makan ni ada sisa ni tuan-tuan, kita pun rasa tak sampai hati sebab kita dah biasa miskin. Betul tak? Kalau betul lah Sanusi ni orang miskin tuan-tuan, inilah orang miskin yang tak pernah sedori. Dia duduk kutuk Datuk Seri Anwar sebab Datuk Seri Anwar lahir-lahir, bapak dia ahli parlimen, setiausaha parlimen. Betul. Tapi saya nak beritahu, walaupun Datuk Seri Anwar ni, saudara, bapak dia setiausaha parlimen, mak dia ketua wanita UMNO, memang mungkin dia tak pernah rasa macam saya rasa. Makan nasi campur dengan minyak sapi, campur dengan garam. Tuan-tuan nak telan setengah, saya masih kecil-kecil nak telan, susah. Bukan senang. Kalau ada telur dengan kicap tu, alhamdulillah lah, kan? Tapi setidak-tidaknya Datuk Seri Anwar ni dia menjiwai, dia prihatin terhadap orang miskin. Kita tengok tuan-tuan hari ni dia umum apa? Subsidi beras. Subsidi beras ni tuan-tuan dah 25 tahun tak naik-naik. 25 tahun dulu RM360. Sekarang lepas 25 tahun tuan-tuan, dinaikkan kepada RM500. Ni ada pesawat padi depan saya ni? Ada kan? Termasuk yang ni. Itu sebab badan dia tak besar-besar tuan-tuan, dia banting sawah padi je. Saya nak beritahu tuan-tuan, kali terakhir 25 tahun dulu, siapa yang naikkan ketika itu? Anwar Ibrahim juga tuan-tuan. Masa itu dia Menteri Kewangan. Dato' Najib ada juga jasa kepada pesawat padi. Apa dia bagi tuan-tuan? Dia bagi kepada penoreh getah. Penoreh getah datang jumpa dia. Dia bagi penoreh getah, dia kata bulan 11, bulan 12, bulan 1, Datuk Seri, kami tak boleh pergi toreh getah. Hujan, musim tengkujuh. Datuk Najib kata, tak apa, kita bagi bantuan musim tengkujuh. Berapa dia bagi? 200. RM600. Datang Datuk Seri Anwar, dia up lagi 200. 800. Ada penoreh getah depan saya? Ada, semua penoreh getah. Betul tak? Pesawat padi, Datuk Seri Najib, dia kata, ni orang yang tanam pokok getah ni dapat juga 200. Habis kami ni, bila kami tanam padi sementara menunggu hasil tuayan ni, kami nak makan apa Datuk Seri Najib? Datuk Seri Najib pun bagi bantuan kepada pesawat padi. 200. Ingat lagi? Takut ada orang lupa tuan-tuan. Itu sebab orang sayang Datuk Najib, walaupun dia dah duduk dalam penjara, dia difitnah macam-macam oleh Mahathir Mohamad. Orang yang sama yang memfitnah Datuk Seri Anwar Ibrahim dulu, hari ni Datuk Seri Anwar dah duduk dalam penjara, orang masih sayang dia. Betul tak tuan-tuan? Sebab orang tak lupa jasa dia. Saya nak beritahu dengan saudara, hari ni walaupun orang cakap macam-macam, Sanusi cakap Anwar tak pernah rasa susah, setidak-tidaknya hari ni nasib pekebun kecil terbina. Nasib peneroka Felda ni tuan-tuan bergelap berpuluh tahun. Baru-baru ni saya ikut Datuk Seri Anwar pergi ke Felda, apa nama, Raja Alias. Dia umumkan Felda. Setiap Felda ni kan orang nak sakit buah pinggang, nak keluar hemodialisis susah kan. Setiap Felda dapat satu pusat hemodialisis.
cuci buah pinggang. Kemudian Felda bergelap ni tuan-tuan, dia luluskan 2,886, tak silap saya. Tiang lampu, terang benderang Felda, setiap tahun dapat 550 juta ringgit untuk buat benda ni. Dan dia buat macam-macam, dia buat jalan baru dekat Jempol, dipanggil Lebuh Raya Madani. Dia luluskan satu, insyaAllah lepas ni akan ada Felda, Felda Madani tuan-tuan. Macam-macam dia bantu. Maknanya tuan-tuan, walaupun seseorang itu bukan datang daripada keluarga susah, dia juga boleh berjiwa rakyat. Ini lebih baik daripada orang tu datang daripada keluarga susah tapi tak merasai, tidak menjiwai kesusahan rakyat yang lain. Melantak pun sampai bil ribu ringgit. Apa kejadah ni? Saya heran juga macam mana boleh kaya macam ni. Okey, mana jaga dia? Ha, sekarang Saifuddin Nasution dah dedahkan. Rupa-rupanya yang pergi mencuri REE ni, Nadir Bumi ni, orang ni dia yang bawa masuk. Kerja dengan MBI ataupun Menteri Besar Incorporated. Nama dia Mr. Su. Tuan-tuan, saya nak beritahu saudara, macam mana boleh terbongkar cerita ni? Ditakdirkan Allah Ta'ala, tuan-tuan, dia kerja mencuri Nadir Bumi ni dah lebih setahun dah berlaku. Dah lebih setahun berlaku. Cuma baru ni kantoi. Sebab apa kantoi? Sebab salah satu daripada lori yang bawa Nadir Bumi, yang curi Nadir Bumi ni, accident. Tuan-tuan, bila accident ni tuan-tuan, baru kita tahu satu lori tu nilai dia 3.5 juta ringgit. Nadir Bumi yang dia bawa. Tuan-tuan, Nadir Bumi ni saudara, rare earth ni, yang belum diproses ni, 1 kilogram tuan-tuan, 7,000 ringgit. 1 kilogram. Dalam lori yang pertama tu, saudara, lori pertama tu 185 kamping. Kan? Selepas tu yang kena tangkap 300 lebih. Ha, 367. Ha. Saya nak beritahu tuan-tuan, 185 kampit ni, satu kampit ada lebih kurang 15.7 kilogram. Satu lori 3.5 juta. Kalau satu hari dia orang curi 10 lori cukup tuan-tuan, dia ada 35 juta. 35 juta satu hari. Kali 365 hari tuan-tuan, berapa bilion? 12.77 bilion ringgit. Tuan-tuan, negeri Kedah ni bukan besar mana tuan-tuan. Dengan modal tuan-tuan 12,777 juta hasil Nadir Bumi ni tuan-tuan, boleh selesai tak masalah terusan apa semua yang Datuk Seri Anwar baru selesaikan? Dah lama patut boleh selesai. Bukan setakat masalah air. Betul tak betul tuan-tuan? Assalamualaikum. Senyap je ni, dengar ke ataupun dengar eh? Ha. Saya nak beritahu tuan-tuan, lebih daripada mampu. Tapi masalah PAS ni, penyakit dia, dia tak tahu urus mengikut urutan keutamaan. Dalam ceramah ni dia cerita tentang bab fiqh al-aulawiyah, fiqh keutamaan. Tapi dia tak tahu beza. Contoh negeri Kelantan, Kelantan ni 33 tahun dia perintah, masalah air tak selesai. Betul tak betul? Zaman BN dulu, Kedah pun kita pernah perintah, tapi tak dengar lagi zaman Tok Dek ni, masalah air Kedah ni teruk. Kan? Sekarang ni baru teruk. Sebab menyakit tuan-tuan. Kedua, apa masalah negeri Kelantan? Tu sebab saya ceramah, saya akan beritahu, kita jangan Kelantankan negeri Selangor. Negeri Selangor ni saya nak beritahu saudara, dia menyumbang kepada pertumbuhan ekonomi ni, KDNK negara ni, dia sumbang 25.5%. 1/4 pendapatan negara ni datang dari negeri Selangor. Hari ini MB Selangor tuan-tuan, walaupun dia bagi banyak bantuan kepada rakyat, dia boleh simpan 3.7 bilion simpanan dia. Punya banyak. Tapi saya nak beritahu, negeri Kedah lagi kaya punya. Sebab ada REE. Tapi malangnya tuan-tuan, kita letak orang
yang bukan ahlinya menjadi kerajaan. Apa jadi? Saya ambil contoh tuan-tuan eh. Bila nak bayar gaji kaki tangan awam di Kelantan ni, dia kena pinjam daripada kerajaan pusat. Bila dapat pinjaman kerajaan pusat, patut duit ini saudara dia gunakan untuk bayar gaji kaki tangan awam saja. Betul tak? Tapi tuan-tuan, bila dapat duit daripada pusat ni, keutamaan dia tukar mesti disband dulu. Cuba tuan-tuan bayar. Hari ini Ni Amar punya kempen, tahu Ni Amar ni timbalan di Sapas Kelantan. Dia kata, bagi kami lagi satu penggal, insyaAllah kami akan kayakan rakyat negeri Kelantan. Macam mana cara dia? Kuatannya. Sekarang ni di Kedah mereka dah korek ri. Selepas ini kita korek ri. Ingat semua tempat ada ri. Kita akan korek ri di negeri Kelantan, tuan-tuan. Kalau ada ri di negeri Kelantan, time rakyat punya masalah air pun tak settle, dia boleh bagi RM50,000. Baru-baru ni hari raya, dia bagi RM10,000 kepada setiap board of director syarikat air Kelantan. Hari ni kita tanya, lepas perintah balik, macam mana nak selesaikan masalah air di Kelantan? Tak susah, dia kata. Kita akan buat jenama semula syarikat air Kelantan. Tuan-tuan tahu tak apa maksud jenama semula ni? Tukar nama je tuan-tuan. Tuan-tuan kalau tukar nama tapi body consort yang sama jadi kerajaan, boleh selesai tak masalah air? Tak boleh tuan-tuan. So saudara, kalau Kelantan ada REE, lepas ni dia orang tak pakai Mercedes dah. Duk pakat pakai Rolls Royce. Pergi kerja pakai Rolls Royce tuan-tuan. Itu sebab saya nak beritahu dengan saudara. Di mana saja PAS ada, masalah air ada. Di mana saja PAS ada, masalah tanah digondolkan untuk balak ada. Betul tak betul? Sebelum Sanusi benarkan puak-puak yang mencuri REE ni, dia luluskan apa dulu? Dia luluskan balak dulu, tuan-tuan. Betul tak? Kalau balak tu tak dipotong, boleh tak dia orang buat pencarian REE? Tak boleh. Saudara, saya nak beritahu dengan tuan-tuan. Yang kena tangkap ni, bila satu lori terbalik, okay, accident, nilai dalam lori itu pun 3.5 juta. Tuan-tuan tahu tak berapa dia sama? Dia tak tunggu, dia tak bagi alam sekitar ataupun kerajaan pusat saman. Dia tak bagi. Dia kata kalau bagi kerajaan pusat saman, RM500,000 tu akan pergi kat kerajaan pusat. Maka dia kata menteri besar incorporated ni disaman oleh kerajaan negeri. Kerajaan negeri yang saman. Berapa nilai saman? RM500,000. Orang kalau tangkap rasuah, terima rasuah 1 juta. Dia punya gandaan 3 kali ganda. Betul tak betul? Ini tuan-tuan, 1/7 daripada nilai yang kantoi, 3.5 juta. RM500,000 je tuan-tuan. Sedangkan 1 tahun yang dah dibawa keluar ni tuan-tuan, nilai dia kalau betul lah 1 tahun. 1 tahun anggaran dia 12,777 juta. Memang betul orang Kedah boleh jadi kaya raya tuan-tuan. Memang. 12.77 bilion, 12,777 juta ringgit. Kalau satu hari dia curi 10 lori tuan-tuan, selama 365 hari. Wow, itu dia sahabat semua, satu pendedahan pembongkaran melondekan MB Besar Kedah. Revolusi. Itu dia ya, yang membenarkan revolusi ini, ayari RI itu dirompak, dicuri. Siapa yang membawa mereka-mereka ini daripada China ya, adalah permintaan daripada MB Lato-Lato itu sendiri. Dengan bukti yang telah pun dipamerkan oleh Datuk Seri Saifuddin hari ini, Rifonus ini masih lagi menafikan segala-galanya sahabat-sahabat semua. Jadi kita mengharapkan siasatan segera dilakukan ya, kepada setiap pembongkaran-pembongkaran ini. Itu dia. Jadi terima kasih kerana mendengar dan juga pendedahan daripada Lokman ini juga, yang juga turut didedahkan oleh Datuk Seri Saifuddin Nasution sampai hari ini ya, MB Lato-Lato ini masih menafikannya. Jadi kita harap mahkamah boleh menentukan semua itu. Terima kasih. Izinkan saya untuk mengundurkan diri dan seperti biasa, peribahasa mengatakan,
Tapa pun kangkap dua tahun keinginan. Dalam bahasa Melayunya, tepuk dadah, tanya selera. Sekian sih daripada Orek Nepa Channel. Sehingga kita berjumpa lagi. Bye-bye.